kedua hari bulan Oktober, 109 kematian dilaporkan. Semalam, 9 kematian dilaporkan. Pada dua hari bulan Oktober, 404 orang berada di dalam unit rawatan rapi yang tidak memerlukan bantuan pernafasan. Semalam hanya 66 sahaja. Dan kita masih lagi on the right path. Walaupun Omicron datang dengan angka 5 angka sehari, kes 5 angka sehari, we're still on the right path.